حي على الفلاح Sila marah. Peraturan ini corak 14 mana satu yang berhormat? Hotel bisnis. Yang berhormat. Buka kabinet. Ini tak boleh. Yang berhormat gelang patah. Tidakkah ini bercanggah dengan peraturan masyarakat? Sila marah. Tansri. Sila marah. Point of order. Kita juga mendengar kuat suara membantah pindaan Akta 355 ini dengan alasan bahawa pindaan ini bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Kita menganggap rakyat Malaysia bukan Islam, bukan musuh. Mereka adalah sahabat-sahabat kita. Kita memohon Yang Berhormat bukan beragama Islam tidak perlu berasa bimbang akan implikasi cadangan pindaan ini kerana tiada seorang warga bukan Islam yang akan disabitkan di bawah Akta 355 ini. Malah Mahkamah Syariah tiada bidang kuasa ke atas bukan Islam, hatta jika berlaku persetubuhan antara Islam dan bukan Islam. Hanya yang Islam sahaja yang boleh dituduh di Mahkamah Syariah. Undang-undang sibir boleh memperuntukkan denda sehingga RM50,000 ke atas seorang yang didapati bersalah memelihara burung tertentu, sedangkan kesalahan syariah seperti mengajar ajaran sesat, jika disabitkan kesalahannya, hanya boleh didenda tidak lebih daripada RM5,000. Apakah demikian rendahnya nilai harga sebuah akidah Muslim? Apa yang cadangkan hanyalah meningkatkan hukuman maksimum. Oleh yang demikian, janganlah kedengaran lagi bahawa cadangan pindaan Akta 355 ini merupakan pintu belakang ke arah pelaksanaan hukum hudud di Malaysia. Ini bukan Perlembagaan Persekutuan. Hanya ahli politik yang kemaruk perundi mereka sahaja yang hampir menjadi hilang kewarasan. Mencetuskan kebimbangan di kalangan masyarakat bukan Islam untuk menolak pindaan Akta 355 ini. Ramai masyarakat mungkin tersalah tafsir dengan undang-undang yang ada ini dan mereka perlu menyadari akan hakikat yang sebenarnya. Jika undang-undang ini dihalang untuk dilaksanakan, masyarakat Islam akan melihat bahawa kita menghalang satu undang-undang yang memberi kebebasan kepada mereka untuk mengamalkan. Hasil daripada penerangan ini, saya tak nampak ada gangguan ataupun ancaman kepada mana-mana pihak. Adakah hari ini hari PAS? Hari PAS dengan UMNO? Boleh kami cakap sikit? It's so unfair! You being so unfair! Tak berani! Takut! Takut! Bajul! Ayam! Ayam! Bajul! Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun.